dia tak sign lagi ya? Bukan tak sayang, tapi biar benda tu ada nanti lah, dia akan ada keputusan. Tapi nanti kita umumkan lah. So, saya tanya, pada perlawanan kelayakan tu adakah bendera negara lain boleh dibawa masuk selain daripada negara yang bertanding? Yang ni nanti kita akan mesyuarat dalam LOC pada 9 bulan jam 10 pagi. Masa itu kita akan, tetapi kalau ikutkan memang ni lah. Tapi kalau boleh nanti kita akan putus dalam mesyuarat LOC pada 9 bulan ni. Soalan lain? Tunggu mesyuarat 9 bulan ya. LOC, Local Organisasi Komite, kita mesyuarat 9 bulan. Keselamatan. Satu lagi berkenaan dengan presiden, kalau presiden dengan beliau kan, kalau macam kita tahu tahun ni pun ada masalah, macam mana nak pastikan setiap 14 pasukan yang tanding ni mampu untuk sustainkan dua tim dalam presiden dengan beliau. Kalau jadi ni macam mana? Kalau ada isu lagi macam mana? Syarat untuk mendapatkan lisen Liga Super, syarat pun tadi dah diputus dalam jawatankuasa Exco. Dalam untuk Liga Super, untuk mendapatkan syarat lisen dia kena ada under 18, under 19 dan bermain di Liga AMF. Itu syarat. Saya nak tanya, persiapan skuad kebangsaan tu sebelum ke Piala Asia, dia dah ada friendly ke? Mungkin pada bulan 12 bulan Januari ada yang rasa friendly baru ke? Tu nanti KPT dia akan umumkan dalam masa lepaskan ni, dia lepas 16 November. Tentu dah ada persiapan, dia akan kita. Pada nanti head coach dia akan umumkan baru tim. Untuk Division 2 Liga Futsal tu masih tak ada decision ke untuk berapa tim dia bertanding atau tunggu dah lihat dulu? Untuk Liga Division 2 kita sasarkan 8 tim. Kita sasarkan 8 tim untuk Division 1 10 dan untuk Division 2 kita sasarkan 8 tim. Untuk Liga Futsal MPFL kan? Kalau tak dapat 8 tim, nanti bincang balik lah. Datuk ada soalan satu lagi. Kalau saya tidak silap, kontrak KBG 2+1 dan mungkin berakhir pada hujung tahun ini. So adakah kontrak ini akan diteruskan ataupun tidak sign ke ataupun bagaimana? Itu nanti kita uraikan kemudian. Kita bincangkan lagi je kan. Farah tak ada yang senyap ke? Red. Susulan soalan Syazwan mengenai kontrak KPG, mungkin dah ada perbincangan awalan mengenai perkara itu? Dia akan pasal dia dalam jawatankuasa pengurusan pasukan, biar pengurusi untuk presiden, biar dibincangkan dalam jawatankuasa pengurusan kebangsaan. so dia tak sign lagi ya? Bukan tak sayang, tapi biar benda tu ada nanti lah, dia akan ada keputusan. Tapi nanti kita umumkan lah. Maknanya kedudukan KPG tak menentu lagi ya? InsyaAllah tentu. Tapi kita tak akan bawa pada ni, kita tak bincangkan pasal dia punya. Dalam kita bincang ni adalah susah mesyuarat hari ini. Mungkin akan dibincangkan dalam masa terdekat ke atau okey. Maknanya memang tak ada dibincangkan lagi lah. Mungkin akan dibincangkan pada masa Dah ada perbincangan, tapi kita belum, bagi kita selesaikan kelayakan dulu. Kelayakan selesai. Okey. Susulan soalan kontrak juga, maksudnya boleh kata yang Kipanggol akan diberi peluang membawa pasukan untuk menghadapi keseluruhan aksi kempen kelayakan Piala Dunia dan Piala Asia yang akan datang. 6 game memang ada setakat. Betul. Memang Kipanggol telah merangka segala program-program sehingga tahun hadapan.
Dah jawab lah. Dah jawab itu. Abang Man, berbalik kepada soalan yang pasukan yang diwajibkan untuk ada Piala Presiden dan juga Piala Belia punya team tu, kalau tak silap this year dia tak diwajibkan sebab dia boleh pilih antara dua just untuk adjust budget dan sebagainya lah. Tapi untuk next season, apa yang kita tahu is contract pasukan semua pada Liga Super punya stage pun dah jadi 15 months compared to the standard 12 months. Lepas tu apatah lagi dia nak tanggung lagi Piala Belia dengan Piala Presiden punya teams. Additional 2 teams yang diwajibkan. So macam setakat ni FAM ada bincang tak dengan MFL macam mana nak tackle situasi ni. And for Scott, if you didn't understand that, I was just asking how they're going to sustain the monetary burden of having the Piala President Cup and also the Youth Cup, because this season it wasn't mandatory to have both teams. You only had to choose one. Yeah. Terima kasih. So obviously it's part of club licensing. Some of the clubs may be struggling, but they don't have to have such large squads. So I'd encourage the clubs to work within their means, and instead of having such big squads, this year I was going around doing some assessments, and some of the clubs are having 30 players in their squad. Why do they need 30 players for an under-18 team? And so I think I understand there's some clubs in difficulty, but there's ways around it, and it's about managing your players, managing your staff, not having to have 8 or 10 support staff for each team either. So I think it's about trying to work within their budget to ensure that they are financially viable and stable, because it's part of club licensing, and the league isn't just about the first team. We're talking about the Piala MFL and also the President's Cup and Belia Cup. And for us, in terms of giving our young players competitive game time, it's important that we have a strong President's Cup and Belia Cup as well. So essentially it's kind of like teaching them how to manage. And I'm not in a position to tell the clubs how to manage their budgets, but if you've got a limited budget, you don't live outside your means. So if you can only sign 20 players, then sign 20 players. If you can only sign 1 assistant coach, then sign 1 assistant coach. You don't have to have 2 assistant coaches and a fitness coach. There's minimum requirements, but you can share the fitness coach between the President's Cup and Belia Cup to fulfil the club licensing. What I'm saying is just encouraging the clubs to live within their means. Okay, saya ada satu lagi soalan. Mungkin ada update pasal squad bawah 23 ke, sebab sejak dilantik awal bulan ni tak ada update, ada call up ke macam mana untuk bulan ni atau bulan depan? Ada, untuk under 23 memang dalam bulan ni ada call up untuk persiapan ke Piala Asia tahun hadapan. Memang ada call up pada di bulan ni. Satu soalan tadi. Bidang. Berulang pada soalan Farah tadi. Sebenarnya ada pasukan yang tak ada dua pasukan Piala Belia dan juga Piala Presiden berhadapan dengan masalah kewangan yang beruncing. Dan sampai juga kedah berhadapan dengan situasi yang parah seperti ini apabila pasukan Belia dan Presiden masih tidak dibayar gaji, sehingga ada beberapa isu lain juga timbul. Jadi dengan keputusan mewajibkan semua pasukan dalam sainan Liga Super ada Piala Presiden dan juga Belia, adakah itu satu tindakan yang wajar, sedangkan kita tahu apa yang sedang berlaku pada musim ini adalah sesuatu yang cukup membimbangkan. So keputusan ini diambil atas dasar apa? Okey, Fina, apa yang Scott bincang tadi, benda ni adalah untuk pembangunan, bawah 18 dengan bawah 20. Dan apa yang mention by Titi tadi, benda tu dia tak semesti you nak ambil sampai 30 pemain.
Dulu dia boleh ambil as a minimum. Macam belia dengan presiden, dia boleh naik turun. Dan lepas tu bagi kami di FAM, kita memandangkan dari segi pembangunan. Dan lepas tu of course untuk next year, syarat untuk license adalah kena ada under 18, 20 dan MFF. Tapi saya rasa mungkin dalam kaedah-kaedah tertentu kita tadi pun dah dibincangkan. Datuk Ghani pun ada, Datuk Stuart pun tadi ada bincang tentang memang benda ni kita faham isu kekangan pembayaran gaji itu semua tu. Dan saya rasa benda ni akan kita perhalusikan lagi. Apa dia? Tak dapat. Tapi wajibkan ada setiap tim itu ada pasukan yang ada presiden, dia ada dia. So kalau lah tim yang tak dapat yang tentu kan tim ni akan dapat lesen main Liga Super. Tapi kalau ikutkan memanglah tak dapat. Tak dapat. Itu wajib. Syarat. Maknanya akan ada kemungkinan tim yang duduk dalam Liga Super ni akan tak main kat Liga Super. Akan cuti tertutup. Kemungkinan ya. Itu nanti tanya Datuk Stuart MFL Bagi kami memang kita bawa atas keputusan mesyuarat, memang kita perlu kena ada pembangunan. Tapi kita bertahankan 18 dan 20 belia dengan presiden. Dan lepas tu apa yang skor tadi maklumkan dia ada benda-benda yang boleh dibincangkan, yang boleh diperhalusi. Okey. Tu kira. Tambah sikit lah. Pina punya concern jadi sekarang ni dah banyak masalah kewangan, banyak tim yang ada masalah kewangan. Nanti kita nak beban lagi dengan Piala Presiden dan belia. Betul Pina? Itu je jawapan soalan Pina tadi. Memang kita tak nafikan, tetapi sekarang ni kita mengharapkan semua pasukan-pasukan ini mencari satu solution. Sebab kita tak boleh nak jeopardize kita punya pembangunan. Pembangunan ni perlu. Semua tim kena ada pembangunan. Kalau tak ada, macam mana kita nak lahirkan pemain? Jadi maknanya kalau tim yang berbelanja 10 juta macam kata, dia kena allocatekan sedikit bajet untuk kita punya development. Kalau kita nak belanja berapa pun mesti ada allocation untuk ni. Kita tak mau. Kalau kita tak buat macam tu, mungkin belanja 15 juta, 20 juta tapi development tak ada. Mungkin dia belanja 30 juta, tak ada pun development juga. Jadi kita nak sekarang ni pasukan dalam masa yang nak performance pasukan utama dia nak diperbaiki ataupun nak dikemaskan, dalam masa yang sama mesti memikirkan, jangan lupakan apa pembangunan di peringkat Akaumbi ni. Presiden yang belia-belia ni penting untuk kita. Memang akan ada masalah kewangan, tapi sekarang ni kita nak masing-masing bijak menguruskan kewangan tanpa meninggalkan atau menafikan hak-hak pemain muda ini untuk beraksi. Boleh Rina? Boleh, tapi mungkin akan berlaku jurang yang begitu besar sebab tak semua pasukan memiliki kewangan seperti selama. Jadi apabila mereka menurunkan bajet dan terpaksa allocate kepada pasukan yang lain, mungkin akan berlaku pengambilan Kualiti pula. Jadi on that, dia akan ganggu juga standard liga kita. So penguasaan hanya pada pasukan-pasukan tertentu saja. On that situation, adakah kita allow perkara-perkara seperti itu? Okey, kalau kita nak faham dari segi nak kualiti tadi Bina, kalau kita cakap dia kurang bajet, kualiti player akan kurang. Sekarang ni kita ada bajet yang tinggi untuk Liga Super, tak dibayar gaji, mana kualitinya? Tak ada juga ke ni? Sebab player yang tak bayar gaji mungkin tak dapat tunjukkan bagi full komitmen untuk game. Itu sebab sekarang ni mungkin masanya kita fikir balik macam mana kita nak menguruskan pasukan dalam masa yang sama kita tidak jeopardize kita punya kualiti dan juga kita punya pembangunan. Sekarang ni mungkin masih sebab banyak isu berlaku sekarang ni soal bayar gaji, tapi kita kena
bergerak juga, kita kena pastikan juga kita punya pembangunan ataupun pasukan ini terus berdaya saing dalam seiring dengan kita punya ligah kita kan. Jadi kelab kena duduk balik, pengurusan kelab kena duduk balik macam mana untuk bergerak secara kemas mana, nak strategize balik semua keuangan terutamanya. Memang kekurangan ini menghantui kebanyakan pasukan. Beberapa pasukan aja yang kita punya selesa keuangannya, tapi memang secara keseluruhannya kebanyakannya memang mengalami masalah keuangan. Jadi tapi kalau kita cerita masalah keuangan aja pun takkan tak main langsung. Kan, takkan tak ada pasukan yang nak main untuk Liga Super ni. Mesti kita nak pastikan supaya semua pasukan dapat bermain. Tetapi dalam masa yang sama tidak tidak meninggalkan ataupun menafikan keadaan-keadaan tu tadilah. Masalah gajinya, masalah pembangunannya. Jadi kita nak benda ni dikemaskan balik supaya liga kita akan lebih sihat pada masa yang akan datang. Can I just add, in terms of the Bellier Cup and President's Cup, it's an investment in the clubs as well in their youth development. And if they invest in their young players, then maybe 4 or 5 years down the track they don't have to buy any other players because they've developed their own players, and there's a pathway for their players from the under 18s to the 20s to the 23s to the first team. So it is a cost, but it's also, I would like to see it as an investment that the clubs make in their youth development programs. Soalan lain? Okay. Tak ada? Terima kasih Datuk. Okay.